Selamat datang ke dalam cedera. Saya Muhammad Amir Syah dan saya Muhammad Amir Ali. Kami dari PKPB PSS SMK Parker akan melaporkan keadaan ahli kelas bahasa Melayu yang berada di kelas 2 CRK3. Boleh saya tanya cikgu? Waalaikumsalam. Boleh? Apa maksud cikgu lagi melakukan aktiviti permainan bahasa ini? Aktiviti hari ini, aktiviti permainan bahasa. Okey, kami ketengahkan kepada semua pelajar ahli-ahli persatuan bahasa Melayu untuk meningkatkan tahap penguasaan bahasa Melayu dalam kalangan murid-murid lah. Okey, terutama untuk aktiviti hari ini kita buat teka perkataan sinonim yang membawa maksud perkataan yang seerti lah. Sekurang-kurangnya pelajar ni kena beri dalam 3 perkataan yang sama maksud dengan perkataan yang cikgu suruh dia susun dekat situ. Selain daripada itu, bagaimana cikgu mendapat idea untuk menjalankan aktiviti ini? Okey, untuk aktiviti ini sebenarnya sebelum-sebelum ni pun kita memang dah banyak lakukan. Di peringkat sekolah pun dah buat, di peringkat daerah pun dah buat, biasanya dalam pertandingan lah. Cumanya yang ni merupakan pendekatan kepada anak-anak persatuan ni supaya mereka dah terbiasa dengan pertandingan ataupun aktiviti untuk permainan bahasa ni. Terima kasih cikgu atas kerjasama yang diberikan oleh cikgu. Sama-sama. Menarik bukan aktiviti yang telah diajarkan oleh Kelab Bahasa Melayu? Selain daripada aktiviti Kelab Bahasa Melayu, anda juga boleh menyertai pelbagai lagi aktiviti yang diajarkan oleh Kelab berdasarkan minat dan bahasa. Jangan malu dan jangan tegak. Turn up to think, we talk you think. Sekian.